pertama kosong sama main. Pindah servis, tenang. Servis kedua. Dalam 1-0. Servis kedua 1. Bila servis, pang. Di luar, servis di luar. Dua, satu. Bila servis. Servis kedua. Bila servis. Dua sama. Tiga, dua, dua. Bila servis. Servis kedua. Pindah servis. Dah sama. Kosong. Geser. 4-3. Servis kedua. Main. 5-3. Kedua. Empat, enam. Lima, enam. Main. Pindah servis. Lima. Tujuh,
8, 5, istirahat. Servis kedua, main. Sembilan, lima. Enam, sembilan. Pertama, main. Delapan, sembilan. Servis kedua. Main. Bina servis. Main. Sepuluh, delapan. Dua. Delapan. Servis kedua. Dua belas, delapan. Servis kedua. Tiga belas. Sembilan, tiga belas, servis kedua, sepuluh, tiga belas, sepuluh, main. Servis kedua. Tiga belas, sepuluh, main. Servis kedua, main. Game pertama dimenangkan pasangan Deden Angel dengan skor sama, main. Pindah servis. Satu, kosong. Servis kedua. Satu, kosong. Dua, kosong. Pindah servis. Kosong, dua. Servis kedua. Main.
3-0. Empat, kosong, main. Di dalam main servis kedua 6-0 main pindah servis 6 servis kedua 1-6 servis kedua main pindah servis 10 servis kedua 10 4 10 pindah servis servis kedua 11-4
Ipak. Terbit. Miko. Bayu. Miko. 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 Lima, tiga belas. Dalam, jadi dua. Servis kedua. 6. Final servis. 6. 13. Servis kedua. 13. Pindah servis sama. Servis kedua. Thank you.
kedua 0. Ini servis. Satu, tiga. Dua, tiga. Tiga. Tiga, sama. Main. Tiga. Servis kedua. Servis kedua. Bila servis. Pindah servis. Servis kedua. Sama. Servis kedua. Tujuh, enam. Servis kedua. Tiga servis. 7 sama. Sama. Main. 7 kedua.
Sama. Servis kedua. Arko, kita. Sama. Kedua main 9-7 10-7 7 servis kedua. Maju. 14-7 Angel Deden juara di Super Adisa.